Kembali lagi dalam Travel Out Backpackers. Jom tengok apa lagi yang best dekat sini. Menyediakan tourist information. Ini untuk anda yang tak tahu, okey? Dengan harap salah satu dari 7 keajaiban dunia. Inilah dia, Siam Riam. Bagi saya, aktiviti-aktiviti yang anda boleh buat di sini memang cukup banyak. All the way to the top. Oh my god. Going on an adventure. Jom melihat pelbagai tempat percutian yang menarik. Semestinya hanya di Check In Okey.